16. 36. 48. 64. 80. 96. 100. Well. 100. 28. 100. 44. 100. 60. 100. 76. 17. 34. 51. 68. 85. 100. 2. 100. 19. 100. 36. 100. 53. 100. 70. 100. 87. 18. 36. 54. 72. 90. 100. 8. 100. 26. 100. 44. 100. 62. 100. 80. 100. 98. 19. 38. 57. 95. 100. 14. 100. 33. 100. 52. 100. 71. 100. 90. 100. 9. 20. 40. 60. 80. 100. 100. 20. 100. 40. 100. 60. 100. 80. 200. 200. 20.